hujung jari. Satu klik mampu mengubah cara kita bekerja, berniaga dan membeli belah. E-dagang bukan lagi pilihan, malahan ia adalah keperluan. Fenomena ini merentasi bandar dan desa, merapatkan jurang ekonomi dan membuka peluang baru untuk semua lapisan masyarakat. Di Malaysia, kepesatan telekomunikasi telah melonjakkan transformasi digital inisiatif Kerajaan Madani melalui projek seperti Jendela, 5G dan Pusat Komuniti Digital Nadi membuka akses internet kepada berjuta rakyat termasuk komuniti luar bandar. Di Bera, Pahang, daun mengkuang tidak lagi sekadar anyaman. Ia adalah hasil seni yang menjadi sumber rezeki dan kini merentas dunia hanya dari hujung jari. Inilah kisah anak semelai yang menganyam warisan menjadi sumber ilham dan menjadikan tradisi sebagai simfoni rezeki digital. Nozerina Noria yang kini berusia 34 tahun merupakan pengasas kraftangan Semelai Heritage Tasik Bera ataupun Kraftera. Pemilik Ijazah Pengurusan Rekod dari Universiti Teknologi Mara UITM Segamat, Johor ini mewarisi kemahiran pembuatan kraftangan kaun semelai dari bapanya. Pada peringkat awalnya, beliau menemani bapanya di pelbagai acara dan karnival yang dianjurkan oleh pihak Jabatan Kemajuan Orang Asli, JAKWA dan juga Majlis Amanah Rakyat, MARA. Semelai ni memang terkenal dengan anyaman tika mengkuang. Jadi pada situ kita fokus kepada tikam mengkuang lah. Daripada tikam mengkuang kita buat beg goodies, kita kembangkan lagi. Daripada tikam mengkuang kita jadikan produk yang lain. Dina dapat ilmu tu sebenarnya daripada turun temurun lah. Sebab mak saya pun dia memang anyam mengkuang. Saya belajar daripada orang yang lebih tua. Contoh mak cik saya tak tahu, saya akan tanya kepada nenek saya. Saya pun banyak macam kita cari secara online. Kita tengok produk tu macam mana kita boleh buat ke tak boleh buat. Kursus pun ada kursus kraft tangan. Sebab sekarang saya dah join bawah kraft tangan. Kita ambil kursus bawah kraft tangan. Dia pasarkan kita punya produk. Sambil dia bagi kursus lah. Kira bimbingan kepada kita lah. Cara-cara untuk membuat produk yang lebih kita boleh pasarkan keluar lah. Jadi aku buat ila terkoyak dia dua ni. Boleh? Uh, jadi setelah dia menamatkan pelajaran, jadi uh, saya menggalakkan dia untuk uh, mencebukan diri dalam bidang kraft tangan mengkuang ni. Uh, saya bagi dia ruang dan peluang dan uh, beri latihan dan saya dorong dialah. Uh, jadi selepas beberapa tahun, uh, oleh kerana saya lihat uh, Rina uh, berminat dengan ini, jadi saya serahkan pengurusan produk mengkuang pada beliau. Saya cuma sebagai penasihat ataupun mendorong daripada belakang. Produk-produk yang dihasilkan sebenarnya daripada daun mengkuang yang kami tanam sendiri. Di Pusat Iskandar, kami ada satu ekor pokok mengkuang yang kami tanam. Proses-proses untuk membuat tikar mengkuang ni pertama sekali memanglah kita kena ambil apa daun mengkuang lah daripada pokok mengkuang yang kita tanam sendiri. Daun-daun mengkuang ni kita kena tengok jugaklah dia punya kepanjangan dia. Aa, sama ada kita nak buat tikar ataupun kita nak buat tikar kecil sikit, kita nak buat kelumpen dan macam-macam lagi lah. Lepas kita dah ambil, kita bawa ke kita punya bengkel anyaman lah. Kita akan potong. Lepas tu lepas kita potong, kita akan layukan atas api lah. Selepas dilayurkan, lepas tu kita akan lurut dan jangka lah. Lepas kita jangka tu, kita akan ikat dan kita akan rendam semalam atau dua malam lah. Proses anyaman tu kita akan tengoklah kita nak buat apa. Contoh kita nak buat tika yang macam makcik ni. Kita akan tengoklah color apa yang sesuai, corak apa yang kita nak buat, motif dia semua kita kena ambil tahu dululah. Saya pilih mengkuang sebab saya lihat pertama sekali untuk menjaga kazanah warisan ya yang hampir pupus pada masa itu sekitar tahun 2014-2015 dan yang keduanya mengkuang ni saya lihat ada potensi lah untuk dikembangkan sebab dia mudah, ringan, ya? kurang halangan lah kalau kita nak jual produk ni ke luar negara. Tidak terhenti di situ, beliau terus menjalankan penyelidikan dan pembangunan R&D serta memperluas rekaan berasaskan daun mengkuang ke dalam pelbagai bentuk lain. Hasilnya telah produk-produk seperti clutch bag, sling bag, beg tangan, sarung pasport, Rieslund dan pelbagai lagi barangan unik yang mengekalkan identiti tradisi. Dari segi latihan dan bimbingan, beliau aktif menyertai kursus kraftangan dan pengurusan anjuran Jabatan Kemajuan Orang Asli, JAKWA dan Majlis Amanah Rakyat, MARA. JAKUA juga membantu saya dengan memberikan geran peralatan sebanyak RM11,000. Di samping menerima geran daripada JAKUA, saya juga menerima geran daripada MARA iaitu geran peralatan seperti mesin jahit, mesin pengering dan lain-lain sebanyak RM400,000. Pihak jabatan cuba sebaik mungkinlah meninggikan taraf hidup masyarakat orang asli melalui produk-produk yang ada di keliling komuniti itu sendiri, contohnya mengkuang untuk dikomersialkan. Jadi bila pihak jabatan lihat produk mengkuang mempunyai potensi yang tinggi, jadi kita pilih individu di dalam komuniti untuk kita ketengahkan yang betul-betul berminat dan kita akan bantu melalui program-program dan dasar-dasar jabatan di bawah bimbingan usahawan dan di bawah quick win dan melalui bantuan-bantuan ini kita harap individu dan peserta ataupun kelompok di komuniti itu sendiri boleh uh, memasarkan produk mereka dengan lebih berkesan dan satu lagi kita bantu dari segi bimbingan bantuan bimbingan usahawan. Bernilai lebih kurang RM10,000. Jadi yang ini kita akan bimbing sama ada pihak jabatan melalui kepakaran yang sedia ada ataupun kita memanggil lain-lain agensi untuk membantu jabatan memperkembangkan lagi pasaran produk yang komuniti itu hasilkan. Contohnya, mengkuang. Pihak jabatan bersama dengan kerjasama dengan Mara, Kraft Tangan Malaysia, cuba memasarkan dengan pasaran lebih lebih luas melalui e-bazaar yang sekarang ni kita dah tengok dah mula terjual di uh, Itali uh, di dua negara di Australia impak daripada kursus-kursus dan kehendak daripada usahawan tu sendiri untuk memperkembangkan dia punya uh, perniagaan. Setiap helai daun mengkuang yang dianyam bukan sekadar hasil tangan tetapi cerminan jiwa halus masyarakat Semelai corak dan susunannya membawa seribu makna yang diwarisi turun temurun sebagai simbol kesabaran, ketelitian dan seni yang hidup. Kini, seni warisan ini tidak lagi terhad di kampung atau pameran, permintaan datang dari hujung jari melalui platform media sosial digital seperti TikTok dan Facebook. Macam mana Rina pasarkan uh, produk Rina dekat platform digital? Mula-mula Rina selalu buat di Facebook, Facebook Live. Uh, sebelum adanya TikTok Live lah. Biasanya seminggu sekali tengok kelapangan Rina lah. Tapi sekarang bila dah ada TikTok Live ni, Rina selalu buat di TikTok Live lah. Ni semua sama je. Ni adalah pusat berudu. Perniagaan online ni biasanya dia ada kebaikan dan keburukan. Daripada segi lain dia tu, Uh, kita ada masanya okey ada masanya tak okey keseluruhannya liputan internet di Brunei memang okey cuma bila ada hujan tu yang tu yang buat yang lag uh, kesan daripada perniagaan online ni alhamdulillah Orang memang sukalah dengan celote Rina, tengok produk-produk Rina sebabnya memang dikata jarang dapat tengok produk Rina. Impak positif daripada segi penjualanlah memang sangat menaik. Kalau Kira -kira sebelum ni saya dapat RM5,000 sebulan selepas saya buat online TikTok, Facebook dia meningkat sampai RM6,000 sebulanlah. Ada teknologi ini dan dengan penggunaan teknologi yang sebarannya luas, kita lihat potensi untuk mengembang pasaran ini memang ada. Uh, sebab produk kami iaitu produk Craftera dan juga Ismail Heritage sudah pun sampai ke luar negara ya di Italy, England dan juga di Arab Saudi. Sudah sampai ke Turki pun dah sampai. Jadi dengan penggunaan teknologi baru digital ni kita harap uh, pemasaran ni akan lebih mantap lagi lah. Alhamdulillah bila perniagaan saya ni tersebar luas orang ramai dah tahu saya berniaga produk uh, uh, mengkuang ni Uh, kira ramailah orang order jadinya untuk saya uh, kira nak hantar produk tu saya guna perkhidmatan kurial lah ada di Perak, Kelantan, Johor dan yang baru-baru ni di Sabah pun ada juga yang uh, order dengan saya lah membuat tempahan Terima kasih Selamat malam Konten kreatif menjadi strategi Rina untuk kekal relevan di platform TikTok Beliau memahami algoritma TikTok iaitu lebih kerap melakukan post, lebih besar peluang video masuk for you page FYP. saya mendapat jemputan daripada pihak Jakwa dan Kraft Tangan untuk menyertai festival kesenian pribumi inilah. Pihak JKN dan Jakwa uh, dia membawa komuniti orang asli yang mempunyai produk masing-masing untuk dipasarkan kepada orang ramai lah. Antara produk-produk lain yang kami pasarkan adalah tikar mengkuang, kita ada juga uh, cekak rambut daripada mengkuang juga. Pastu kita ada book cover dan macam-macam lagi lah. Pada tahun ini, gerai semelai heritage Tasik Bera berwarna-warni sebab kami banyak pilihan warna dan juga kita juga ada buat anyaman selempang mengkuang Seorang orang boleh datang tengok macam mana cara kami buat selempang mengkuang lah so, biasanya kita dah yang ready made kan sekarang ni kita buat lah daripada mula sampai ke akhir saya memang uh, sentiasa menggalakkan anak-anak buah saya yang ada produk masing-masing supaya menggunakan media sosial ni untuk pemasaran produk masing-masing kerana pasaran melalui media sosial ni begitu luas ya jadi untuk meningkatkan pemasaran dan juga penjualan produk mereka saya kalau Rina live kat TikTok tu memang saya tengoklah sebab dia memang Pandai lah. Dan barang yang dia jual tu masih minat. Produk-produk dia ni, kualiti dia memang bagus. Akak beli memang lama lah tahannya. Nah, akak selalu beli untuk bagi hadiah dekat kawan. Macam tu lah. Ha. Hari ni saya berpeluang jumpa dia depan. Dan saya dapat tengok cara-cara anyam tika. Dan saya dapat tengok segala dia punya produk-produk lah. Bila dekat TikTok, saya seronok tengok Rina. Dia layan segala komen-komen orang saya dapat segala informasi tentang tentang produk-produk di sini. Saya seronok je lah tengok melayan TikTok dia. Saya juga ucapkan terima kasih kepada Kajang Mandi kerana mengadakan beberapa platform. Cuma uh, masalah yang kami hadapi di kampung, kawasan-kawasan yang coverage yang kurang memuaskan, kita harap supaya ditingkatkan dari segi lain untuk memudahkan dan juga menjadikan komuniti ini selesa menggunakan media sosial ini untuk perniagaan mereka. Di atas semua inisiatif yang diberikan oleh Kerajaan Madani, saya ingin mengucapkan terima kasih kerana membantu memperluaskan lagi perniagaan saya. Syukur, Alhamdulillah. Dari tangannya menganyam warisan, hingga jari yang menekan butang live di telefon pintar Rina membuktikan bahawa tradisi kaum Semelai tidak mati malah ia terus berevolusi dan mampu bersaing di pentas global Malaysia Madani bukan sekadar wisi tetapi janji untuk memastikan setiap rakyat tanpa mengira lokasi merasai nikmat kemajuan. Dengan liputan internet yang diperluas ke seluruh negara melalui inisiatif seperti jendela jurang antara bandar dan desa semakin dirapatkan. Daripada peluang pembelajaran digital hinggalah pintu rezeki dalam ekonomi atas talian terpahat kisah-kisah kejayaan seperti Ahmad Salimi Baskani, usahawan kukis dari Kuala Kansar yang membina masa depan melalui dunia digital. Terima kasih, terima kasih. Saya Ahmad Salimi Ben Baskani, berumur 38 tahun. Saya merupakan seorang OKU Physical dan owner untuk Mi Kina Kitchen di mana kami mengeluarkan produk-produk kukis, -produk ada bermacam-macam jenis kukis, homemade. Masa PKP pada tahun 2020, saya bekerja menghantar barang dan uh, saya terjatuh menyebabkan saya tidak boleh berjalan seperti orang biasa. Saya dimasukkan ke dalam pusat rehab pekeso. Itu jugaklah uh, saya diperkenalkan dengan bakery dan pastry. Antara menu yang yang saya paling ingatlah kelas pertama saya adalah kita buat cookies. Lepas dia dapat OKU, kat OKU tu dia rasa down diri dia. Tu saya sebagai isteri saya cuba naikkan semangat dia balik. Kenapa nak bersedih? Dalam zaman ekonomi sekarang macam-macam kita boleh buat. Walaupun even OKU ke apa boleh je menjana pendapatan dengan ada usaha. Sekembali ke Kuala Kangsar, Ahmad dipertemukan dengan Puan Sabrina dari Perkeso yang membuka peluang dan harapan baru buat dirinya saya dah tak ada sumber pendapatan sebab dah tak boleh bekerja seperti orang biasa so saya beritahu dekat di isteri apa kata kita try buat cookies uh, tapi kita orang hanya ada satu oven kecil saja tempoh uh, tu yang boleh buat dalam 15 cookies saja malam tu juga saya post iklan dekat dalam Facebook dan alhamdulillah dalam sejam macam tu ada seorang uh, bernama Kak Neliza dia nak ni order dalam 200 bungkus Kak Liza ni adalah merupakan uh, customer pertama saya dan merupakan uh, pembuka rezeki ekonomi di hujung jari saya. Bermula dengan bantuan peralatan oven kecil inilah lahirlah Mekina Kitchen. Kecil pada peralatan, besar pada semangatnya. Dan dari satu posting di Facebook, datang tempahan pertama. Langkah kecil itu menjadi permulaan perjalanan besar mereka. So impak daripada order yang pertama tu nama kami start mula orang kenal dan beberapa kedai dah start mula panggil kami untuk hantar produk. Tidak lama selepas itu kami menerima berita gembira daripada Perkeso di mana bantuan yang kami terima adalah sebuah oven yang besar, mixer yang lebih besar, sumbangan daripada Tabung Haji dan Perkeso. So dengan yang baru ni kami buat dalam beberapa ratus kali masak. Kaedah pemasaran saya, saya akan share masakan kuki, resipi-resipi supaya orang tertarik untuk follow saya dan saya start mula menjual. Pendapatan kami semakin meningkat daripada bermula beratus-ratus sudah naik ke ribu-ribu ringgit. Purata lebih kurang dalam tiga ribu sebulan. Bila saya dah nampak hasil, saya tengok benda ni boleh pergi jauh dan mula dulu dengan sekadar posting satu hari sekali dan sekarang posting lebih kurang dalam tiga ke lima kali posting sehari setiap sekali siapa yang saya post, saya akan linkkan ke semua platform media sosial saya. Dalam hidup ni kita kena sentiasa selalu belajar. Okey, saya terdapat iklan di dalam Facebook yang menyatakan nadi atau pusat sebaran mengadakan satu kursus kursus mahir masak. Di mahir masak ni kita belajar secara online walaupun online tapi macam-macam jenis teknik yang dia orang akan share. Pusat Sebaran Maklumat Nasional, NADI, merupakan salah satu inisiatif yang dilaksanakan oleh Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia MCMC di bawah pemberian perkhidmatan sejagat PPS di seluruh Malaysia Nadi memainkan peranan penting dalam pembangunan komuniti Di sinilah masyarakat luar bandar mempelajari dunia digital iaitu dari kemahiran asas komputer pemasaran atas talian hingga keusahawanan e-dagang. Dengan sokongan infrastruktur internet dan latihan berterusan, Nadi membuka peluang sama rata supaya setiap lapisan masyarakat mampu memanfaatkan ekonomi di hujung jari. Dalam kelas mahir masak ni, Cik Salimi uh, boleh belajar pelbagai perkara yang melibatkan bidang masakan dan empat perkara penting dalam perniagaan. Pertama, business plan. Kedua, financial for SMEs. Yang ketiga, marketing. Dan yang keempat, business operations. Ilmu-ilmu yang Cik Salim ni belajar di sini, terus beliau boleh amalkan dalam perniagaan beliau. Dan bila dah diamalkan, di situlah berlaku peningkatan dari segi pendapatan lah. Di sebalik kejayaan Ahmad Salimi, berdiri Nadi Bukit Candan sebagai tulang belakang yang sentiasa memberi dorongan. Setelah habis kelas TVET bersama Nadi, saya telah masuk satu pertandingan di Malaysia Culinary World Cup bertempat di Ipoh Perak. Saya bertanding untuk kategori cookies. Alhamdulillah, Nadi dan MCMC MC telah banyak bantu saya dan saya telah memenangi pingat gangsa. Beberapa perkara telah pun disumbangkan kepada Encik Salimi sepanjang pertandingan ini. perkara pertama yang personal coaching daripada Cikgu Rosnaini binti Bustam dan Chef selebriti Tanah Air kita, Chef Madam Florence Tan sendiri. Yang kedua, Cik Salimi ditaja sepenuhnya oleh pihak Nadi. Kejayaan Encik Salimi ini telah membawa impak yang besar kepada Nadi Bukit Candan. Beliau telah menjadi satu sumber inspirasi kepada rakan-rakan kelas beliau yang lain. Selesai pertandingan, follower saya makin lama makin meningkat. Orang dah start mula tanya pasal kuki saya. Benda orang dah start mula pandang bila kita dah bertanding di peringkat antarabangsa. Saya mula melanggan uh, cookies Ahmad Salimi selepas nampak iklan dia di Facebook. Bila saya cuba dark coklat dia, keluarga saya semua berminat lah. dan mula start melanggan sebabnya tenang cari di kedai-kedai bakery. Kan. Uh, rasa cookies ni uh, agak kena dengan selera ni lah. keluarga saya, tak berapa pahit. Dari segi harga dia, uh, kita mampu beli uh, dan semua orang mampu beli. Lah daripada membekalkan peralatan, membuka akses latihan hinggalah menyediakan ruang dan peluang untuk berlatih, Nadi memastikan setiap langkah Ahmad dipacu dengan keyakinan. Di bawah kerajaan Malaysia Madani, segala maklumat berada di hujung jari dan perkara ini sekaligus merancakkan lagi ekonomi di hujung jari. Saya boleh bagi satu contoh, aplikasi Price Catcher yang dibangunkan oleh KPDN. Setiap usahawan atau isi rumah boleh guna untuk buat perbandingan harga bahan keperluan harian mereka. Dalam konteks perniagaan Encik Salimi ini, segala barang keperluan masakan beliau ada dalam aplikasi Price Catcher. Contohnya, susu, tepung, telur dan banyak lagi. Bagi Ahmad Salimi, kejayaan akan berterusan jika berani berkorban menimba ilmu. Dia percaya dengan ilmu pemasaran digital perniagaan akan berkembang maju. Berdasarkan pemerhatiannya, beliau yakin jualan produknya melalui TikTok mampu memberikan pulangan lebih tinggi. Beliau turut menyimpan hasrat mahu berjaya seperti idola-idolanya dalam pemasaran digital. Tapi hak tadi ada ajukan khusus TikTok tu yang saya minat saya apply dan tu yang saya boleh-boleh jinak dalam TikTok ni. Baru lagi. Kursus TikTok ni ni juga kita diajar macam mana untuk buat live, buat apa uh, berkomunikasi dengan kita punya viewer supaya kita punya live ni dapat FYP. Kalau kita bercakap pasal TikTok uh, dan juga pengaruhnya di Malaysia, it is one of the fastest medium untuk pemasaran dan penjualan produk banyak benda yang sangat mudah viral melalui TikTok. You know, TikTok marketing is a good vehicle untuk mengetengahkan produk. InsyaAllah saya rasa bisnes dia boleh meningkat lagi. Kalau tak dipecahkan ruyung, manakan dapat sagunya? Ahmad Salimi membuktikan bahawa kekurangan bukan penghalang untuk berdiri teguh. Dengan sokongan dan bantuan yang diberikan, beliau menemui sinar baharu dalam hidup melangkah yakin di pentas perniagaan digital dan membuktikan bahawa tiada batas untuk mereka yang berusaha. Harapan saya semoga perniagaan saya iaitu Mi Kina Kitchen akan lebih berkembang di masa hadapan. Saya nak dia berjaya juga macam orang lain. Walaupun dia ada ada kekurangan dia, dalam masa yang sama dia boleh berjaya juga macam orang lain yang Walaupun dia ada OKU ke apa ke bukan alasan untuk dia berjaya. Saya akan bagi sokongan sepenuhnya lah. Banyak yang kita tengok kerajaan especially Datuk lah cuba untuk membangunkan usahawan di Malaysia. E-dagang ataupun e-commerce adalah salah satu caranya lah. Contohnya macam PMR, Program Madani Rakyat. Ya di mana kita membawa berbagai inisiatif ini kepada usahawan lah. Saranan kami sebagai pembangun keusahawanan Nadi, jom sertai usahawan-usahawan Nadi, tapi syaratnya kena berdaftar dulu. Malaysia Madani memang menyokong usahawan Malaysia, insyaAllah. Daripada awan kecil yang menghangatkan impian dan anyaman tradisi yang melestarikan warisan, Ahmad Salimi dan Nozalina Noria melakar kisah kejayaan melalui bimbingan, digitalisasi dan semangat ingin berjaya. Hidup insan biasa mampu berubah menjadi luar biasa. Inilah ekonomi di hujung jari wajah kejayaan Malaysia Madani.